Assalamualaikum, selamat pagi ya. Alhamdulillah. Hari ni 25 hari bulan. Sekarang saya berada di kebun nak ambil benih minyak. Ada sahabat kita daripada Kuala Lipis nak mari. Dah lama nak mari, cuma sibuk sikit hari ni, ada masa dia orang datang nak ambil benih. Seguni dua guni, tengoklah macam mana. Kita suruh dia orang ambil sendiri, bagi kita bagi je. Ya, kita sangkut benih tu. Ini ada orang KL mari ambil benih, nampak? Ah, orang KL. Tokel lembu ni. Tapi orang KL ni pandai buat kerja kampung. Ah, tengok. KL pun kampung ke? Ah. Kakak dia besar kampung. Saya orang KL juga. Kampung Labu. Kuala Lipis KL ke? Ah. Tak ada masalah, tak takut. Sebab depan rumah kami sana, ha? Ada juga naik. Bila rebah ada sahabat kita daripada Kuala Lipis lah. Ha, mari cari benih. Tiga guni je ambilnya, tak apalah. Dia mari pun naik kereta biasa. Tiga guni tu kalau gaji nanti adalah 30 ekar. Ha, jadi marilah. Sementara tak banjir ni, mari cari benih. Ha, dah banjir nanti kena tunggu air surut. Saya pun dah nak balik. Ha, hari ni nak basikal je. Nak basikal je, kita bersenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.